بسم الله الرحمن الرحيم. شنو الله كلام الشيء جبنا من نهاية الحمد لله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Gabur. Amin. Bapak sini pada polot. Kul wala wala. Padu ni. Tak perlu, tak perlu. Doa guru tu. Doa. Doa. Ya Allah, sesama itu mudah ya kita. Ya Allah, najalim. Nasrullah, hidayah mudah bahasa ketukulah. Ini dia. Ini kehidupan Kristus itu ya Allah, mudah bahagia. Ini mesti bahagia kita dalam bahagia kita penuh. Tuhan ini kehidupan itu ya Allah, tuh semua mudah bahagia ini kehidupan itu kita semua. Ya Allah, jika masih bakti bahagia ini tu selamat. Ya Allah, tuh sesama ini Kristus semua ya Allah sah. Kami kamu tadi akan percaya ya Allah tu mungkin asal kamu tahu yang kamu ada ya Allah sini. Apa mungkin ya Allah tu asal kamu. Bungkuli itu betul. Bungkuli itu. Amin ya Allah. Allah Muhammad Rasulullah. Allah Alaihi Wasallam.